Hai, selamat datang. Pernah tak anda terfikir dalam sibuk-sibuk kerja setiap hari, apa sebenarnya aset paling power yang kita selalu terlepas pandang? Hari ini kita nak kupas pasal senjata rahsia otak kita, iaitu keupayaan kognitif. Inilah kunci yang boleh buka potensi sebenar kita di tempat kerja. Jadi, jom kita mula dengan soalan ni apa sebenarnya senjata rahsia yang buat anda perform setiap hari? Jawapannya mungkin lagi dekat dari yang anda sangka. Ia ada betul-betul di antara dua telinga anda. Okey, jom kita selam lebih dalam lagi. Kita akan mula dengan fahamkan asasnya dulu. Cuba bayangkan otak anda ni ada satu enjin mental dan enjin inilah yang kita panggil keupayaan kognitif. Secara mudahnya, keupayaan kognitif ni adalah kuasa pemprosesan utama dalam otak kita. Ia bukan sangat pasal apa yang anda tahu tapi lebih kepada macam mana anda berfikir. Ia adalah tentang secekap mana enjin mental anda tu proses maklumat, faham dunia sekeliling dan selesaikan apa saja masalah yang datang. Enjin mental ni ada banyak gear penting yang buat ia berfungsi. Antaranya, tumpuan untuk kita fokus pada kerja, ingatan untuk simpan maklumat dan penakulan logik untuk buat keputusan yang bernas. Malah, kebolehan untuk nampak corak dan belajar benda baru dengan cepat. Semua ni skill yang sangat kritikal dalam dunia kerja sekarang yang sentiasa berubah-ubah. Baik, sekarang kita dah faham sikit-sikit pasal teori. Jom kita tengok aplikasinya dalam dunia sebenar. Macam mana semua ni boleh beri kesan pada prestasi kerja anda? Ha, kat sinilah ia jadi sangat relevan. Cuba tengok contoh-contoh ni. Dekat kilang pembuatan di Malaysia, pemikiran analitikal bantu penyelia cari punca masalah produk. Di Thailand, pengurus logistik guna pengecaman corak untuk ramal permintaan dan elak trafik jam. Dan dekat pusat keuangan macam Singapura, penakulan numerik itulah kunci untuk unjuran keuangan yang tepat. Nampak tak? Benda ni bukan sekadar konsep abstrak. Tapi kan, ia bukan pasal kerja teknikal semata-mata. Keupayaan kognitif yang tinggi juga membentuk cara kita berinteraksi dengan orang lain. Keupayaan untuk proses maklumat sosial dengan cepat, faham pandangan orang dan agak kesan kata-kata kita, semua ini penting untuk komunikasi yang jelas, rundingan yang berjaya dan selesaikan konflik dengan baik. Dan yang ini, tolong beri perhatian, daya tahan. Bila kita boleh berfikir secara tersusun, kita akan lebih bersedia untuk handle stres. Kita boleh pecahkan masalah besar jadi bahagian-bahagian kecil yang lebih senang diurus. Ini yang buat kita boleh kekal tenang dan cari jalan keluar walaupun tengah tertekan. Sekarang kita masuk bahagian yang lebih personal sikit. Lepas dah faham apa itu keupayaan kognitif dan kenapa ia penting, mesti anda tertanya-tanya aku ni kat tahap mana agaknya? Jom kita tengok macam mana kita boleh ukur. Secara umumnya, prestasi kognitif ni boleh kita pecahkan kepada 4 julat macam yang anda nampak ni. Dari peringkat pembangunan sampailah ke tinggi. Setiap julat ni ada ciri-ciri dan fokus pertumbuhan yang berbeza. Jom kita bedah satu persatu. Kalau anda berada dalam julat ni, jangan risau. Ini bermakna skill anda sedang berkembang. Mungkin anda perlukan lebih sikit masa untuk hadam konsep baru, tapi ini adalah permulaan satu perjalanan. Dengan panduan yang betul dan berstruktur, anda boleh nampak peningkatan yang sangat cepat. Dalam julat ni pula, anda mungkin memang handal buat kerja-kerja rutin, tapi bila berdepan dengan masalah baru yang kompleks, mungkin rasa stuck sikit. Jadi fokus kat sini adalah untuk bina konsistensi. Bimbingan dan pendedahan kepada cabaran baru secara berperingkat boleh bantu kuatkan lagi pertimbangan anda. Mereka yang berada dalam julat ini pula adalah individu yang mantap dan boleh diharap memang seorang problem solver yang baik. Cabaran seterusnya beralih daripada hanya selesaikan masalah harian kepada pemikiran yang lebih strategik. Maksudnya, tengok the bigger picture dan rancang untuk masa depan. Skor dalam julat teratasnya pula menandakan keupayaan kognitif yang sangat tinggi. Anda boleh proses maklumat rumit dengan pantas dan cemerlang dalam strategi, menunjukkan potensi kepimpinan yang kuat. Pembangunan di tahap ni bukan lagi pasal baiki kelemahan, tapi lebih kepada nak asah pemikiran tahap eksekutif, macam mana nak tingkatkan pengaruh dan bimbing pasukan. Baik, kita dah cover apa itu keupayaan kognitif, kenapa ia penting dan macam mana nak tafsir tahap anda di mana. Sekarang, soalan yang paling penting, apa langkah seterusnya? Perkara paling asas adalah kesedaran diri. Betul kan? Anda tak boleh nak perbaiki sesuatu yang anda tak sedar pun wujud. Jadi, fahamkan dulu apa kekuatan anda dan apa ruang untuk penambahbaikan. Itulah tapak untuk sebarang pertumbuhan profesional. Ini membawa kita kepada satu soalan yang logik. Kita tak boleh main agak-agak je. Kita perlukan cara yang objektif untuk dapatkan gambaran yang betul-betul jelas tentang kedudukan kita. Jadi, macam mana caranya? Ha, di sinilah pentingnya alat penilaian yang profesional dan objektif. Sebagai contoh, penilaian seperti Hometrics oleh Humanology direka khas untuk bagi data yang jelas tentang profil kognitif anda. Ia akan ubah kesedaran diri itu kepada satu pelan tindakan yang mantap untuk pembangunan kejayaan anda. Jadi, selepas faham semua ni, soalan terakhir untuk anda. Adakah anda dah bersedia untuk betul-betul faham enjin mental anda dan membukanya kepada potensi yang sepenuhnya? Pilihan di tangan anda.